Kepatin. Aduh, tapi aku tak nampak hacker pun. Betul yang, ada 3 star tu hacker. Yang lain tu hacker? Tak, aku tak nampak hacker pun dalam dorang ni. Tak nampak hacker, mata boleh detect lah. Hebat. Dalam kelas kita ada hacker tak? Ada. Mas mana ni? Ha, boleh ke? Tak air satu lah. Mission aku kena bom. Nice. Jangan nanti tak ke. Jangan nyime tim tak ada ke. Yang ni untuk kena ban lah. Dia yeah, kena ban. Tak tahu. Tak ada pun kan. Pelan ni lah, pelan ni. Yang Toto tu ada lah. Benda nama dia. Hai, best tag lah. Tata pula nama dia. Pelan ni. Kenapa? Take kiri kawan man. Aku plan eh. Set set. Aku ni kena KS lah. Pin tinggi pula. Allah. Poli poli. Eh bro habis. Rest rest satu. Square. Ayam sial. Bodoh sini. Betul lah. Aku tak apa si tinggi. Ah. Ah, sorry. Screen kau tinggi. Tak, aku tak. Aku jangan tukar topik tadi. Kau buat apa tadi? Kau buat apa tadi tadi? Kau buat apa tadi? Kalau blue ada blue datang pun tak kena. 49 kau blue dia. Siol lah, aku ni cuma kena KS. Tolong. Eh, dalam A eh. Dia nak gitu. Bodi aku, bodi aku. Ben, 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 ben. Nice, gone. Mission accomplished. Hey, body. Siapa ada berasa? Ah, pun jumpa tembak. Sweet. Ayam. Ayam. Ramai sial. Satu satu. Paman. Siapa ni? L L L L L. Satu satu. Aku nampak tahu. Woi. Nah, last ke bawah kau. Mission accomplished. Watcha. Oi, tak tahu lah. Ma. Ah. Konu. Ha? Tak konu. Tak sini dah tumpat. Siapa? Eh, wei. Alamak. Tak kawan cakap apa? Dia cakap konu buat tu dah. Aduh, eh. Mana Pak Man? Hey Pak Man. Cakap telefon tak lah. Makan shit. Cakap telefon tu. Panas siap. Aku kena kepala. Mama, aku bug chat pula. Apa dia buat? Pak Man tengah kau belum main. Dia pakai mouse je. Sorry, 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 on the phone. Oh, on the phone. Ya kan, on the go. Oh, Eka siap. Aku cakap, saya sini. Tapi sebab dia saya sini, tak nampak sangat lah. Tu lah. Tapi macam saya sini bawah aku ni, bukan Eka ni. Parah tu. Tu lah. Yeah. Aku tak mau cakap apa tu. Sendiri faham. Okey, Amok. Alah, dah dah senyap. Dia datang. Eh, eh, kau cakap apa ni? Sorry on the phone. Ni. Bawa. Bawa kau. Ah, tak cukup kan. Tak cukup, tak cukup. Nah, ah.
Tak ada. Glitch lagi. Tak dapat. Apa tombol siap? Kutok. Tengah polis sana. Polis sebelah kanan. Tak ada. Lala res. Budang kita. Aircon. Aircon tu. Mission fail. Oh, pijak tak butuh lah. Tak nyok bawah tanah tu. Kita akan gelan ni kesengit eh. Eh, rasa. Aduh. Aku satu dekat body aku. Ras dekat body aku. Down. Mati. Tak dah. Budak ni hilang tu tadi. Okay lah aku. Loh, aku dah habis. Kan spawn. Aku tekan tap tadi. Candy B so strong lah aku nak fight. Dah lari. Mission accomplished. Nak bila dia nak buat? Apa main tu berantai no? Mission accomplished.